2010, seramai 20 orang guru besar sekolah dari sekitar Sabah berkumpul di Rainforest Discovery Centre untuk menyertai kursus penjagaan alam semula jadi yang dipanggil EE Race. Ini adalah EE Race yang kelima dianjurkan. EE Race adalah kursus pendidikan alam sekitar untuk para guru dan ia amat berbeza dengan mana-mana kursus yang mungkin guru-guru pernah ikut sebelum ini. Mereka tidak akan tahu di mana diorang pergi dan apa diorang akan buat. Seperti Amazing Race, para guru diberi assignment ataupun tugasan berkumpulan yang akan membawa mereka ke pelbagai tempat alam semula jadi. Guru-guru dibahagikan kepada 6 kumpulan. Kita akan mengikuti kumpulan D. Cabaran mereka yang pertama adalah untuk mencari kenderaan yang disediakan untuk kumpulan masing-masing di sekitar kawasan RDC. Mereka menjumpai bas mereka. Tetapi di manakah destinasi mereka? We hope we are going to Pulau Selingan to see the turtles. Adakah Pulau Selingan destinasi mereka? Bila kita sampai ke JT tadi, saya bawa surat itu dan saya cari orang tertentu di situ lah. Setiap orang yang kita jumpa kita tanya. Dan bila sampai situ kita dapati ada seorang yang lain daripada yang lain. Jadi kita terus ke situ dan kita tanya, ya saya. Kita tidak tahu mau pergi mana. Dia bagi satu sampul lagi. Dan bila kita tanya, bot ini akan kemana? Dia tidak bagi tahu tempat. Kamu ikut saya dan dia akan bawa kamu jalan, itu saja. Masa itu saya rasa pasti sebelok laut sebab jalan situ. Tapi bila naik bot makin jauh masuk pergi Payapakau, nampak suasana macam Sukau. Macam mustahil juga sebab bertentangan arah dengan Sukau. Lala saya give up. Alah, betulit lah. Anyway, they want to bring us, pergi sajalah. So sit back, relax. Sudah limpas 2 kampung, nama kampung dia ada nama. No name. No name. I was very anxious. I thought that we were on a journey that we would never reach our destination. Where is our destination? Seems to be far, far away. Mereka bertambah risau apabila matahari terbenam. Nah, tu ada kita daun kelapa. Nah, di sini kat tempat kami. Nah, iya. Nah, itulah aku cakap. Sudah orang signal dah mau turun lagi. Akhirnya, mereka sampai di Kampung Abai. Kampung Abai itu agak terkenal lah. Sebelum saya datang pun banyak saya dengar tentang Kampung Abai. Actually dalam hati saya pun memang terniat lah, I want to bring my family or my children, my student one day to make a trip to Kampung Abai. And tengok sambutan orang-orang kampung pun amat mengharukan dengan muzik tradisional. Naik saja macam mau menari sudah. Kalau dari Ulu Kinabatangan, inilah kampung yang terakhir. Kalau dari Sendakan di Abai Kinabatangan, inilah kampung yang pertama kamu jumpa di kampung di Kinabatangan. No road, no car, tiada kereta, tiada jalan raya. Semua by boat. It is nothing to my expectation. I thought that we were going to have to be at the RDC and have a long vacation. I am expecting something to be adventurous and exciting.
Pada esok hari, memang kami rasa seronok. Suasana di kampung lebih tenang dibandingkan di bandar. Sebab di situ kita akan hanya mendengar bunyi-bunyi burung, bunyi-bunyi hidupan yang ada di sekitar situ. Pada hari pertama kami diberi tugasan untuk menjawab soalan apa itu tanah lembap. Soalan ini dengan cepat mungkin untuk mendapatkan tugasan satu. Yes. So, apa jawaban itu bagi saya, semua tanah yang selalu dilanda air seperti paya. Kami sedikit sebanyak memang tahu lah wetland maksudnya tanah-tanah lembap di pinggir-pinggir sungai dan sebagainya. Dan kami diberi taklimat yang terperinci oleh Tuan Haji Abdul Samad tentang tanah lembap di sekitar pesisiran Sungai Kinabatangan Segamak, termasuklah projek Ramsar. Itu kali pertama kami dengar tentang projek Ramsar. Apa ni, wetland adalah kawasan tanah lembap dalam bahasa Malaysia. Jadi dia punya definisi yang pendek, singkat. Mana-mana kawasan di mana wildlife, di mana kehidupan berjumpa dengan air. Ramsar ini dalam bahasa Inggris pun Ramsar tidak pernah saya jumpa, saya pernah dengar. Tapi bila diterangkan oleh Tuan Haji, pahamlah apa itu Ramsar. Tiba-tiba mereka terdengar bunyi helikopter di pertengahan taklimat. Semasa kami ditaklimatkan, dan tiba-tiba helikopter pun sampai. Jadi kami ingat, wih, ada YB kah datang? Rupa-rupanya yang tiba bersama helikopter tersebut adalah kru mereka yang seterusnya. Kemudian kami dibagi kepada kumpulan 1 dan kumpulan 2. Dan pada masa itu kami tidak tahu hendak kemana. Kami hanya ikut saja di belakang. Sebab kami tidak dimaklumkan untuk kemana. Jadi kami ikut di belakang kita punya pesi dan rupa-rupanya sekali jalan pergi ke padang dan menuju ke sebuah helikopter dan keseronokan itu timbul. So, dalam perasaan itu kalau Kapten Perancis yang bawa, memang dia bawa heli lah. Firstly, it's my first experience in a helicopter, and then we can see the mangrove, the nipak, all very closely from the air. Bila kita punya pilot beritahu kita akan pergi ke suatu tempat untuk melihat sendiri haiwan-haiwan yang ada di kawasan perhutanan itu, kita rasa tambah seronok apabila melihat hewan-hewan itu berlari-lari di bawah sambil kita ambil gambar lah. I even spotted an eagle with the big nest on the top of the highest tree in the mangrove. That is very nice.